Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Malaysia menentang pasukan Korea Selatan yang mana Malaysia kalah 4-1 pada perlawanan ini. Boleh saya katakan perlawanan ini menunjukkan kualiti perbezaan yang ketara dari segi intensiti dan juga dari segi kualiti pemain yang ada. Yang mana pada perlawanan ini Korea Selatan menunjukkan corak permainan yang agak simple tetapi mereka mempunyai uh, corak permainan as a team yang sangat bagus dan mereka punya semua departemen di bahagian pertahanan bahagian tengah dan juga bahagian serangan berjaya untuk menunjukkan yang mereka ni bermain mengikut uh, peranan ataupun apa yang diarahkan oleh coach dan mereka juga berjaya untuk menerapkan high pressing untuk memastikan Malaysia tidak boleh memegang bola terlalu lama dan menyebabkan Malaysia kehilangan bola dengan terlalu cepat. Bahkan kita boleh lihat juga bagaimana Korea Selatan agak kompos dan agak laju daripada segi transition. Yang mana kita boleh lihat apabila mereka berubah daripada bertahan ke menyerang dan menyerang ke bertahan, mereka agak cepat untuk mengubah formation mereka. Yang mana ketika menyerang, mereka menggunakan back 3 dan ketika bertahan, mereka menggunakan back 5. Jadi, apabila transition tu cepat, maka mereka senang untuk mematahkan gerakan ataupun build up yang cuba dilakukan oleh bahagian tengah dan juga bahagian serangan pasukan Malaysia. Bahkan pada perlawanan ni boleh dikatakan Korea Selatan memang sangat dominan di bahagian middle third dan middle third Malaysia memang agak lompong dan boleh dikatakan tidaklah terlalu kreatif dan tidak terlalu memegang bola terlalu lama. Jadi perkara tersebutlah yang membuatkan pasukan Korea Selatan boleh dominate game, boleh control game dan boleh menunjukkan pelawan, menunjukkan corak permainan yang bagus dan simple dan bagaimana mereka berjaya untuk memanfaatkan kesilapan daripada pemain-pemain Malaysia sendiri untuk menjaringkan gol. Terutamanya apabila daripada segi set pieces yang mana gol pertama dan gol kedua memang daripada corner kick terhasil untuk gol Korea Selatan dan gol ketiga adalah daripada segi defending error yang ditunjukkan oleh pertahanan Malaysia yang gagal mengeluarkan bola dengan cepat dari kawasan sendiri yang berbahaya menyebabkan pressing yang dilakukan oleh pemain Korea Selatan berjaya untuk merampas bola tersebut lalu melakukan serangan terus.

ke arah gawang Malaysia untuk menjaringkan gol yang ketiga. Jadi boleh saya simpulkan memang sangat-sangat ketaralah perbezaan antara corak permainan dan juga aa, corak permainan antara Malaysia dan juga Korea Selatan. Namun begitu, saya tidak menidakkan yang ada beberapa pemain Malaysia yang mempunyai corak permainan dan juga individu brilliance yang sangat-sangat bagus antaranya seperti Mukai Ajmal dan juga Hari Saikal yang perlu diberi pujian pada perlawanan ini sebab menunjukkan corak permainan yang agak bagus. Mukhairi Ajman sebagai attacking dan juga Haris Haikal sebagai defender. Namun begitu, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Baiklah, untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Malaysia dahulu. Apakah perkara yang boleh kita puji untuk pasukan Malaysia? Secara jujurnya, ada dua perkara sahaja yang boleh saya, uh, saya puji untuk pasukan Malaysia. Dan dua perkara tersebut adalah mengenai individu. Iaitu Mukairi Ajmal. Yang mana yang pertama adalah mengenai Mukairi Ajmal. Yang mana pada perlawanan ini, Mukairi Ajmal bermain sebagai attacking. Kita boleh tengok, beliau lebih memfokuskan kepada wide area ataupun bermain sebagai sayap pada perlawanan ini. Dan beliau menunjukkan kesungguhan, beliau banyak dapat bola dan banyak try tetapi dari segi accuracy, ketepatan dan juga kejituan nampaknya uh, Mukairi Ajmal perlu memperbaiki lagi untuk memastikan percubaan yang dilakukan tepat ke arah gawang bukannya off target. Namun begitu, untuk gol pertama Malaysia yang dihasilkan oleh Mukairi Ajmal memang sangat-sangat berkualiti terutamanya daripada segi first touch beliau ball control dan ketenangan beliau untuk beat goalkeeper Korea Selatan ketika dalam situasi 1 on one. Itu boleh kita puji lah. Yang ni orang panggil individual brilliance. Manakala untuk Haris Saika juga boleh kita puji. Sebab apa? Sebab Haris Saika menunjukkan corak bertahan yang bagus. Berjaya beberapa kali melakukan tackling yang sangat-sangat bagus untuk memastikan yang gawang Malaysia tidak dibolosi dan berjaya melakukan man marking yang sangat bagus untuk tidak memberikan bahagian serangan ataupun striker utama Korea Selatan untuk untuk bergerak bebas. Dan ini juga boleh dikatakan dari segi individual brilliance. Itu dua perkara yang boleh saya puji untuk pasukan Malaysia. Kita masuk kepada apakah perkara yang boleh diimprove dan boleh diperbaiki untuk pasukan Malaysia pada game menentang Thailand nanti. Baiklah, perkara pertama yang boleh kita perbaiki tentang defense department untuk pasukan Malaysia. Yang mana kita tahu apabila bertahan Malaysia akan bermain dengan back five untuk memastikan ada numbers of player di belakang dan boleh membastikan yang barisan pertahanan Malaysia sukar untuk ditembusi. Tetapi pada perlawanan semalam apa yang saya nampak tentang defend department pasukan Malaysia yang kurang adalah daripada segi uh, compact yang mana mereka tidak terlalu menutup ruang-ruang yang kecil dan juga terlalu memberi ruang kepada pemain-pemain Korea Selatan untuk masuk ke dalam di box dengan melakukan through passing dan daripada segi man marking pun pasukan di bahagian pertahanan Malaysia pun agak kurang yang mana mereka banyak membiarkan pemain-pemain seperti Lee Kang In dan sebagainya untuk ber, uh, untuk bergerak bebas di kawasan uh, final third pasukan Malaysia. Jadi benda tersebut perlu diperbaikilah. Mereka perlu lebih kompak daripada segi marking mereka perlu lebih agresif mereka perlu lebih tight. Kalau tak jadi macam semalam. Kita boleh tengok Korea Selatan bermain dengan simple dan beberapa kali Korea Selatan berjaya untuk melakukan true passing ke arah pertahanan Malaysia untuk melakukan penetration passing lah dan masuk ke dalam D-box yang mana true-true passing yang dilakukan ni hanya melalui ruang-ruang yang diberikan oleh pertahanan Malaysia yang tidak terlalu compact dan tidak boleh dikatakan pemain-pemain Thailand dan eh, pemain-pemain Korea Selatan ketika itu dia berada dalam kedudukan yang tidak dimaking oleh pertahanan Malaysia. Jadi untuk pertahanan Malaysia perbaiki daripada segi kompak mereka perlu lebih berdisiplin mereka perlu lebih ketat untuk memastikan tiada ruang diberikan oleh uh, mereka kepada bahagian serangan pasukan lawan untuk melakukan passing ke dalam D box ataupun untuk mencari target man pasukan lawan itu yang pertama yang kedua adalah dari segi man marking mereka perlu perbaiki daripada segi marking siapa yang perlu jaga bahagian serangan macam ni macam ni macam ni dan mereka punya marking perlu lagi ketat untuk memastikan yang bahagian serangan pasukan uh, lawan tidak ter terlalu bebas dan tidak terlalu free untuk menerima umpanan daripada bahagian tengah. Yang ketiga, mereka perlu communicate antara satu sama lain dan mereka perlu yakin lagi, confident tu perlu ada lagi untuk memastikan yang mereka tidak membuat kesilapan yang sama. Terutamanya dalam situasi bola mati. Yang mana kita boleh tengok semalam, uh, goalkeeper keluar, uh, sepatutnya komunikasi dekat situ perlu ada di antara pertahanan dan juga goalkeeper aa, dalam situasi bola mati dan sebagainya supaya tidak berlaku lagi kesilapan sebegitu. Sebab apa sayang goalkeeper tinggi tapi keluar, keluar nak tunggu bola tak dapat. So perlukan komunikasi yang lagi penting untuk memastikan yang mereka tidak melakukan kesilapan terutamanya daripada situasi bola mati dan yang tak akhir mereka perlu untuk keluarkan bola dengan lebih cepat daripada kawasan sendiri apabila bertemu dengan pasukan yang bermain dengan high pressing ataupun pasukan yang berjaya untuk memberikan tekanan yang tinggi kepada barisan pertahanan sebab apa sebab kalau tak akan jadi seperti gol ketiga lambat untuk keluarkan bola pemain-pemain kuaras selatan lakukan pressing akhirnya menjadi orang kata apa menjadi ancaman kepada barisan pertahanan dan gol tipe selatan berjaya mendapatkan jaringan itu yang perlu diperbaiki oleh defend department yang pertama yang kedua yang perlu diperbaiki oleh barisan malaysia adalah di bahagian tengah bahagian tengah ni malaysia Malaysia meletakkan dua midfield iaitu Azam Azmi dan juga ni Akif. Boleh saya katakan di bahagian tengah ni agak tidak stabil sebenarnya apabila bertemu dengan pasukan seperti Korea Selatan. Kenapa? Sebab pada peluangan ni boleh dikatakan Azam Azmi menunjukkan satu momentum yang sangat bagus daripada segi larian yang dia buat, urik yang ditunjukkan memang sangat tinggi dan beliau banyak untuk cover punya pertahanan dan cuba untuk menghalang gerakan-gerakan yang dilakukan oleh pemain-pemain Korea Selatan. Namun begitu, Nick Akif boleh dikatakan tidak beberapa membantu daripada segi defensif. Yang mana kita boleh katakan Nick Akif lebih kita tahu. Dia punya corak permainan adalah more to attacking minded. Dia adalah player yang mempunyai attacking minded. Ah, eh, Seorang player yang ada pemikiran untuk menyerang berbanding daripada bertahan. Jadi, apabila Nick Akif bergandingan dengan Azam Azmi di bahagian tengah, bertemu dengan pasukan yang kontrol bahagian tengah, dominik bahagian tengah dan melakukan pressing yang tinggi dan menunjukkan satu corak permainan yang sangat-sangat menarik dan numbers of player kat tengah tu lebih dimiliki oleh pasukan lawan maka Azam Azmi seorang tidak orang apa tidak mencukupi untuk melakukan tugas untuk bertahan bagi pasukan kebangsaan Malaysia lah. And, jadi perkara tersebut memang nampaklah bahagian tengah Malaysia ni tak stabil dan disebabkan itulah juga bahagian pertahanan jadi caca merbau sebab tengah dah tak boleh nak cover untuk serangan-serangan uh, yang dilakukan oleh pemain korang selatan maka di bahagian pertahanan pun akan jadi satu benda yang akan uh, senang untuk ditembusi sebab bahagian tengah dah di-overload oleh pemain-pemain korang selatan dan dikuasai oleh pemain korang selatan untuk merancang serangan. Jadi yang perlu di-improve adalah mungkin pertukaran untuk menyeimbangkan bahagian tengah sama ada kembalikan Mukairi Ajmal di bahagian tengah bergandingan dengan Azam Azmi ataupun put lagi seorang pemain di bahagian tengah untuk bermain dengan formation uh, 3 midfield supaya ada numbers of player untuk seimbangkan untuk membolehkan Nik Akif bergerak lebih ke hadapan dan ada Azam Azmi bergandingan dengan siapa-siapa yang boleh melakukan kerja untuk bertahan sekiranya bertemu dengan pasukan seperti Korang Selatan kalau tak jadi macam semalam daripada segi bertahan midfield Malaysia agak kurang sebab tak ada support daripada player lain dan daripada segi attacking minded ataupun attacking pun Malaysia akan kurang sebab tak ada orang yang kreatif tak ada orang yang support di bahagian tengah kecuali lah gol yang dihasilkan melalui Mukairi Azmah tu memang kita boleh puji lah satu hantaran yang bijak daripada Ni Akif kepada Mukairi yang melakukan hantaran di belakang pertahanan Korea untuk beat offside trap yang cuba dilakukan oleh pemain pertahanan Korea so benda tu boleh dipuji lah tapi secara overall bahagian tengah memang tak kreatif dan defensif boleh dikatakan agak kurang. So, boleh saya katakan tiada keseimbangan dan juga kestabilan di bahagian tengah. Sama ada dari segi defend dan juga menyerang, dua-dua masih perlu diperbaiki. So, Brad Maloney perlu cari the solution, the best solution untuk bahagian tengah. Untuk attacking third, untuk bahagian serangan ataupun attacking force pasukan Malaysia pada peluang nas malam. Malaysia menggunakan Mukairi Ajmal di bahagian kanan, Lokman Hakim di bahagian kiri dan Hadi Fayyad di bahagian tengah. Jadi, benda ni sebenarnya agaknya sedikit merencatkan. Sebab apa? Sebab kita faham. Apabila Malaysia cuba menyerang, Malaysia cepat untuk release ball ke bahagian hadapan untuk mencari target man, Hadi Fayyad dan sebagainya. Tetapi, apa yang perlu kita ingat pada peluangan ini, bahagian tengah kita tidak hidup. Apabila bahagian tengah kita tidak hidup, numbers of player yang ada kat depan ada tiga. Hadi Fayyad, Lokman kiri, Mukeri kanan. So, bila sama ada dapat bola kepada Hadi Fayyad, ataupun dapat bola kepada Lokman, ataupun dapat bola kepada Mukeri maka ketiga-tiga player ni tak boleh nak bergerak. Mereka terpaksa melakukan individual punya aa, gerakan yang mana mereka terpaksa dribbling, mereka terpaksa bawa bola ke hadapan untuk glecek dua-tiga orang. Ha, sampai macam tu. Sebab tak ada support daripada bahagian tengah untuk mereka melakukan gerakan terus ataupun gerakan serangan ke arah kawang pasukan Korea Selatan. Jadi benda tu sedikit sebanyak merencakkanlah bahagian hadapan pasukan Malaysia. Ditambah pula Hadi Fayyad nak dribble tak boleh. Pada peluang ni boleh saya katakan dia more tu lebih kepada hanya untuk tampan bola, batah balik, tampan bola, batah balik dan Luqman Hakim nampak pada peluang ni dia sedikit injek dan dia agak struggle sebenarnya nak bawa bola pergi belah, belah kiri pasukan Malaysia ni, belah kanan pasukan Korea Selatan lah Dia agak struggle untuk beat Ataupun melakukan penetration uh, Menentang right back pasukan Uh, koros selatan memang nampak struggle gila daripada segi sizing daripada segi fizikal memang pemain koros selatan tu dengan mudahnya boleh patahkan gerakan-gerakan ataupun dribbling attempt yang cuba dilakukan oleh pemain Malaysia iaitu Lukman Hakim manakala untuk Mukairi pula bila dia dapat bola ada 2 3 player terus akan pergi meluru untuk dapatkan balik jadi untuk attacking attack, mereka perlu perbaiki mungkin mereka perlu guna formation ataupun taktikal baru sama ada takyah guna Lukman dan juga Hadi dalam satu perlawanan sebab apa? Sebab semalam bila Lokman dan juga Hadi Fayyad tak bermain Malaysia boleh skor. So mungkin mereka boleh cuba untuk tidak mengharapkan pada Hadi dan juga uh, Lokman dan cuba cari the best solution yang lain Danny Asri ataupun Syahir Bashar untuk bermain di bahagian attacking. Jadi secara kesimpulannya pada peluang semalam, defense department Malaysia perlu lagi compact, perlu lagi disiplin, perlu lagi fokus, check balik outside trap komunikasi antara satu sama lain perlu lebih penting bahagian tengah perlu lebih lebih stabil cari pemain yang boleh untuk backup Azam Azmi ketika defend dan cari seorang player yang boleh lagi kreatif untuk backup kepada bahagian hadapan untuk backup uh, front three Malaysia untuk front three Malaysia perlu lebih clinical mukairi perlu lebih accurate untuk Hadi Fayyab mungkin boleh ditukarkan buat sementara nampak struggle Lokman pun nampak injured mungkin boleh cuba Shahih Bashar fresh lawan Thailand dan sebagainya. Jadi benda tu yang perlu dilakukan oleh Malaysia perubahan drastik perlu dilakukan supaya tidak lagi kecewa kan. Uh, mungkin ini adalah satu orang kata apa Uh, teguran awal untuk uh, pasukan kebangsaan bawah 23 sebab dulu Malaysia dalam kejohanan AFC Asian Cup ni juga zaman-zaman Safawi kalah dengan Iraq 4-1 lepas tu seri lepas tu menang kan lepas tu layak masuk menang lawan Korea Selatan kalah lawan dengan Jepun mungkin ini adalah langkah awal untuk Malaysia mencipta sejarah kita harap-harap jalan cerita seperti itu berlaku lah dan jadi lagi lebih baik kan supaya orang tak apa boleh buktikan kepada rakyat Malaysia yang bola sepak Malaysia ni boleh pergi lagi jauh kan so benda Benda tu yang perlu kita expect dan saya mengharapkan benda tu berlaku lah ha, storyline yang seperti zaman Safawi, zaman Dato' Sui tu berlaku lagi pada uh, zaman Coach Brad Maloney dan juga Mukherjee Ajmal and the Can. Dan kita masuk kepada Korea Selatan. Untuk game ni memang saya puji Korea Selatan yang pertama bukan high pressing saya nak puji, saya puji transition. Mereka punya transition daripada menyerang ke bertahan, bertahan ke menyerang memang sangat-sangat padu. Kita boleh tengok apabila Malaysia build up ataupun cuba untuk melakukan counter, pemain-pemain tengah ataupun pertahanan mereka cepat untuk melakukan pressing dan juga cepat untuk cover mereka punya space balik dan mereka terus memberi tekanan kepada pemain serangan Malaysia yang pegang bola ketika itu. Sama ada dua ataupun tiga player akan meluru untuk memastikan yang counter attack Malaysia itu tidak menjadi. Itu yang pertama. Yang kedua tentang high pressing lah yang dilakukan oleh pemain Korea Selatan mereka terus menekan-menekan-menekan pemain-pemain Malaysia sehingga pemain-pemain Malaysia hilang bola. Yang ketiga, Korea uh, Selatan menunjukkan simple football sahaja. Mereka bermain dengan short pass, mereka bermain dengan individu kualiti yang bagus seperti Likain seorang sahaja boleh menguncang acirkan bahagian tengah dan juga pertahanan Malaysia. Mereka ada player yang mempunyai vision yang sangat jelas ketika melakukan passing. Mereka punya true passing memang berbahaya sebab apa silap bagi ruang sikit mereka boleh masuk. Um, mereka punya finishing ataupun percubaan daripada luar kotak penalti yang perlu diawasi memang semua shoot on target kan memang bahayalah kalau luar kotak penalti ni uh, gol kedua daripada luar kotak penalti kan bagaimana mereka be outside track memang banyak perkara yang kita boleh belajar daripada pemain-pemain Korea Selatan ni ada yang main kuat luar negara ada yang dah buat cap dengan senior so dekat sini kita dah boleh faham lah yang mereka punya pembangunan pemain-pemain muda tu memang sentiasa berjalan dan berada di tahap yang sangat-sangat tinggi berbanding pembangunan pemain muda di Malaysia. So benda ni perlu diambil iktibar oleh semua kelab di Malaysia, bukan hanya FAM tetapi termasuklah FA FA negeri dan semua kelab di Malaysia termasuklah daerah-daerah uh, semua untuk memastikan yang grass football Malaysia ni sentiasa ada dan sentiasa bagus untuk melahirkan pemain-pemain yang berkualiti pada masa akan datang. Jadi itu saja ulasan saya. Semoga Malaysia bangkitlah lawan Thailand dan Vietnam dan layak ke peringkat seterusnya. Assalamualaikum.